Okey, lagu ni kita akan start dengan intro. Okey, kod intro dia aku main kod A minor. Kemudian E, E7. Okey, macam mana nak buat E7? Kita main kod E, E major. Dan tambah jari kelingking kat fret yang ketiga, tali nombor 2. Terus kita akan main kod A minor. E7. A minor. G. Dua kali. Aku main G kat sini ya. Nak G macam ni pun boleh. Okey, itu dia punya chord. Okey, tadi kita dah belajar dia punya chord intro. Sekarang aku nak ajar dia punya solo intro dia. Kita start dekat fret yang ke-10, tali nombor 2. Okay, sekarang aku nak ajar macam mana nak strumming lagu ni. Kita start dengan bawah. Okay, macam mana nak buat bunyi macam ni? Bunyi macam tu. Kita macam kita tekan kod. Kita angkat, letak je. Dia tekan habis, dia akan bunyi macam ni. Okay, yang tadi tu kita pegang kod, kita angkat, letak je. Bila kita letak, dia akan bunyi lah, macam mute. Okay, strum ni dia bawah, atas, bawah yang bunyi ni, bawah, atas, bawah, atas, atas, bawah, atas, atas, bawah, atas, atas, bawah. Okay. Sekarang kita akan belajar chord verse, pre-chorus dan chorus. Kita start dengan chord A minor. Bismillahirrahmanirrahim.
Okay, sekarang kita akan belajar dia punya solo. Di solo dia start dekat fret yang ketujuh, tali nombor lima. Fret yang ketujuh tadi nombor lima.